The latest was on this Global Opportunity Index yang sekali lagi meletakkan Malaysia di tangga yang tertinggi di antara negara-negara di rantau ini dalam kejayaan kita menarik pelaburan-pelaburan baru. Saya telah pun menjawab persoalan ini dalam parlimen dan saya telah membentangkan kertas di dalam Jemaah Menteri yang membuktikan prestasi perdagangan negara dan juga prestasi pelaburan amat meyakinkan, dan ini membuktikan bahawa pelabur-pelabur asing dan juga pelabur tempatan yakin dengan ekosistem perniagaan dalam negara.